Maka seorang ahli kalam ni ia ambil hadis daripada syarah Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu taala tentang hadis nuzul. Nak ayat tak boleh pakai zahir. Tengok. Ya nak royak tidak adanya kesedaran. Dia kata wa qad ikhtulifa fi ma'na nuzul ala aqwal. Dan sungguhnya diperselisihkan ulama lah pada makna nuzul di atas beberapa pendapat. Faminhum man hamalahu ala zahirihi wa haqiqatihi. Setengah daripada mereka itu mereka yang tanggung di atas zahir dan hakikatnya wahumul musyabbihah. Ya hani dia kata musyabbihah. Memanglah Ibnu Hajar kata musyabbihah hak besi mana? Hak royak atau pakar tapi serupa dengan makhluk. Ada buah pakar zahir tapi tak serupa dengan makhluk. Ibnu Hajar kata saat ni kita hak mana? Itu nak ayat tidak ada keadilan, tidak adanya kesedaran dalam masalah nakal ilmu. Ah, tu dia. Faham tak tu? Ha, tu nak kita faham. Kemudian, lepas daripada tu, apa yang dia bawa tu pihak Ibnu Hajar ini? Kena tak? Kena. Pada tempat dia? Ya, pada tempat dia. Ada pihak Ibnu Hajar yang tak pakai zahir tapi tak menyerupai dengan makhluk? Hatu musyabihah ke apa nama? Hatu salafus salih. Lagi kok tu lah, royak awi betul. Nampak tu? Royak awi betul. Jangan duk royak pasal sebelah gini. Tu royak awi betul. Apa hak Ibnu Hajar nakal mari? Faham tu tak? Tu dia. Habis itu. Kemudian Imam Abi Hasan Al-Ash'ari ni tak kala dia royak tentang hadis nuzul dalam kitab Ibanah muka 111. Dia kata kan ni pendapat Imam Abi Hasan Al-Ash'ari tentang hadis nuzul. Ha mai nak pakai Abu Hasan Al-Ash'ari tengok Abu Hasan Al-Ash'ari kata kan wa mimma yu'akkidu anna Allah azza wa jalla mustawin ala 'arsyihi dunal asya' kulliha. Dan setengah daripada barang yang nak takkid mana dalil lah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala istiwa di atas arasy dengan ketiadaan dia istiwa di atas mana-mana yang lain. Mana qalahu ahlur riwayati an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dinakalkan oleh ahlur riwayah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning ahli sunnah. Ada dalil daripada Al-Quran daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni Abu Hasan Asy'ari. Kitab besar ning tak leh nak syarah. La ilaha illallah ni besar ni. Tak boleh nak syarah. Beratlah tu. An Jubair anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qal. Nabi alaihi wasallam kata, yanzilullahu azza wa jal kulla lailatin ila sama'id dunya. Allah Ta'ala turun kepada langit dunia tiap-tiap malam. Turun macam mana tak boleh tanya. Tapi turun tak? Turun. Sebagaimana Tuhan jadikan perkara yang tak ada kepada ada, ayalah. Tuhan boleh buat hak tak ada kepada anda boleh. Pas bagaimana hak tak ada dah Tuhan tak boleh nak buat ah. Ini Muslim wajib kena beriman lagu tu. Bukan Quraisy. Quraisy apabila orang tanya pia jadi mong lagi bombing Allah tapi mati hidup kelak tak percaya. Benda hak ada dah ni Tuhan tak kuasa di sisi dia. Itu bukan tu Quraisy. Bukannya Muslim. Baik. Itu dalam kitab Al-Ibanah. Ada pun dalam kitab Risalah ila Ahli Sar tak ni. Hak Abu Hasan Asy'ari ni ijmuk yang kelapeh. Ijmuk Abu Hasan Asy'ari nakal ijmuk mari. Katana wa ajma'u ala annahu azza wa jal yanzilu ila as-sama'id dunya kama rawa 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam. Ijmuk ulama, ijmuk manusia. Mana ulama di atas bahwasanya Allah Taala itu turun pada langit dunia sebagaimana nakal daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وليس نزوله نقله لأنه ليس بجسم ولا جوهر وقد نزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم عندما خالفنا. Lagu mana? Ya kata sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu turun kepada langit dunia. Tak ada ayat urusan, tak ada ayat malaikat, tak ada ayat tu, tak ada ayat ni. Biar ni Abu Hasan Asy'ari. Apa kata nak turun Abu Hasan Asy'ari ni kita ya ada apa tak ikut? Apa tak ikut tu nak ayat tak dakwa. Bukan turun tadi itu pindah. Sebab dia tu bukan jisim, bukan jauhar. Ha memanglah sebab tu hai turun tapi tak serupa dengan kita turun ke sudah. Tapi turun pada langit dunia macam mana tak boleh tanya. Sudah. Tu nak we berimej lagu tu. Ni dalil kata berimej. Ai tak leh tu hai turun. Ha apa? Kalau tu hai turun makna tu hai tu jadi gendah. Ha punah be. Ya tak kena tu lagu tu. Ha apalah tu. Itu dalam ijmu' dalam risalah ila ahli sah.
Dan di dalam kitab Maqalat Islamiyin wa yusaddiquna, makna ahli sunnah Abu Hasan Asy'ari kata kena berimailah ni, wa yusaddiquna bil ahadits allati ja'at an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna Allah azza wa jalla yanzilu ila as-sama'id dunya fayakul hal min mustaghfirin ila akhirih. Dan membenar ahli sunnati wal jamaah dengan hadis-hadis yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Allah Subhanahu wa taala turun kepada langit dunia, maka Tuhan kata siapa nak minta pun aku nak pun. Yalah. Ha tu dia. Apabila ada perselisihan, Abu Hasan Asy'ari kata lagu mana? Orang ni kata malaikat, orang ni kata rahmat, orang ni kata urusan, orang kata fa in tanaza'tum fi syai'in, kalulah kita duk jadi bicir tak kena dah dalam masalah bab Tuhan ni, rudduhu ila Allah wa Rasul. Kembali ke Tuhan kata, Nabi kata. Bohak Tuhan kata, Nabi kata, sudah. Sebab apa? Sebab wa yarawna ittiba' man salaf min a'immatiddin. Sebab ahli sunnah ni yawi pendapat ikut jalan ni mereka orang salaf daripada tokoh-tokoh ulama salaf. Wa alla yabtadi'una fi dinihim ma lam ya'zam bihillah. Dan bahawa tidaklah mereka itu buat rengka ada goyak gitu, goyak gini dalam terusai agama tentang utama adalah masalah pegang ni bagi yang Allah Subhanahu wa taala tak izin. Sudah. Tu Abu Hasan Al-Asy'ari. Tu dia. Maka nak pakai Khattabi kan? Khattabi royak sat ni. Lagi kitab Ma'alim Sunan ni, juzuk yang keempat muka 331. Tabuk hama tabuk halabi. Imam Qurtu itu Imam Khattabi ya wa'i hadis yang zilu rabbuna tu. Wa'i hadis yang zilu rabbuna tadi itu, maka ia kata. Imam Khattabi kata kan tu, mazhab salaf, mazhab ulama salaf, jalan ni ulama salaf wa a'immatil fuqaha dan tok-tok fiqh ayajru mithla hadhihi al ahadith ala zahiriha, bahwa lalu mereka itu umpama ini hadis di atas zahirnya, wa alla yazighu laha ma'ani wa la yata'awwaluha li'ilmihim biqusuri ilmihim an darkihim. Dan tak boleh kita nak menyimpangkan, makna kata dan bahawa tidak menyimpangkan mereka itu bagi hadis-hadis nuzul, hadis-hadis sakut paut dengan apa nama, sakut paut dengan hadis-hadis sifat ni, makna-makna dan tak boleh, dan tak boleh takwil akan dia mereka tu, dan mereka itu tak takwil akan dia akan hadis-hadis sifat, kerana tahu mereka kata ilmu mereka itu tak sampai pada hakikat. Ada kata tadi turun rahmat. Sungguh tak? Yakin tak? Tak juga. Orang hak ahli kalian ni hak kecek ni sendiri ni. Hak kemukakan ilmu kepada kita ni. Ya sendiri pun rakyat lah. Sungguh kita tahu lagu ni tapi tak yakin ke? Ha? Tak kena lagu mana lagi ulama rakyat? Turut tu lah. Kenapa ada tu? Ha? Itu makna kata perkara. Lepas tu ia wari hak Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, apa nama Ibn Hajar Al-Haytami. Nah, rahimallahu Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Mati pada tahun 1974. Ia wari dalam kitab Minhajul Qawim, ia kata apa nama ni? Ia kata ia kata annahu laysa al-muradu biha zawahiraha li-isti'alatiha 'alaihi tabaraka wa ta'ala amma yaqulu adh-dhalimun wal jahidun 'uluwan kabira. Tak boleh kita nak pakai zahir. Ha, kita pakai zahir, tanggung hak mana ni di atas pendapat ni? Tanggung di atas pendapat takyif. Hak kita menyerupa itu, menyerupa ini. Ha, tak sah pakai zahir hak tu. Tapi kalau kita pakai zahir, hak yang layak bagi Tuhan pakai zahir. Wa illa kita memadai Imam Khattabi lagi, Imam Asy'ari lagi, Imam Syafi'i lagi pada dah tu. Nampak tu dah tak pakai Ibn Hajar sini pun tak pada. Madai dengan Abu Hasan Asy'ari tu sendiri dah dalam masalah hadis nuzul. Madai lah tu. Madai dengan hak Khattabi ni cukup dah. Mazhab salah gini. Kelas cukup. Nampak tu? Rahimallahu al-imam Ibn Hajar. Nampak tu dah? Kasut di atas kepala kita. Tapi kita nak pakai hak Abu Hasan Asy'ari, pakai Khattabi, pakai Salafus Salih lebih awla, lebih utama.
Nampak tu dah lebih utama. Bukan makna kata ha duk takabur apa nama sebagaimana dia dakwa orang yang zalim ni, bukan dah. Nampak tu dah. Ha oh takabur dan morning gitu ini dah. Tak nak takabur apa. Kita nak pakai Abu Hasan Asy'ari, pakai Khattabi gayak mazhab salah macam ni. Takabur apalah tu. Nampak tu dah. Ha tak sah duk jadi apa nama banyak cakap pelah. Banyak cakap pel yang tak betul lagu tu. Nampak tu tak? Setengah-setengah daripada Al-Kalam yang kata nak percaya lagu mana kata Tuhan turun pada langit dunia sungguh. Nampak tak? Sebab langit dunia ni berlain ni. Ha tu nak ayat tu ia dah kira pengadia tu. Ha ia tak kira ha Tuhan tak. Ia tak reti ha Tuhan. Sebab demon ni tak reti ha Tuhan. Ia reti ha makhluk, ia nampak makhluk. Ia nampak makhluk. Sebab tu ia nak tawih mata tu. Orang panggil puak menyakit. Tapi tu cari ubat semua tu. Ke ubat sakit lutut. Kau ubat sakit tulang, kau ubat sakit urat, kau ubat sakit tekak, kau ubat tu, kau ubat fuak penyakit. Ha fuak penyakit apa? Kerana mengaji ilmu orang tahu. Nah, ilmu kala ulama pegang tapah luar, ilmu pula siapa ulama tak luar, dia tak mau nak ngaji ilmu wahyu. Sebab tu jadi gitu. Maka Imam Ibn Rajab kata dalam kitab Fadlul Ilmi Salaf al-Khalaf ni, dia kata kalaulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengar dan sahabat Umar Abu Bakar dengar, kata mereka doa ayat eh, pada hakikat langit ni gelap ni tak sama dunia ni, seolah kata Nabi tak ertilah hal itu. Kalau Nabi dengar, sahabat dengar, khulafa rasyidun dengar, ia tak bici apa, ia tak bici, ia senyap. Kamar dia kata mereka ini munafik. Ha itu dia. Ini sebagaimana ada di dalam kitab Fadlul Ilmi Salaf Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Nampak tu tak? Haa tu.